Oke guys, sebentar lagi selepas game di dalam Kobe A tumpa Kobe B akan berlangsung. Fox menentang T-Rex A, kan? Nah, T-Rex A. Oke, Java Nipus sebelah selepas ini pula juga final ball jumpa T-Rex B. Bisa perlu di luar, Pak. Sekarang. Hujan. Si paus ini. Ini dia, itu dia guys. Peran seterusnya adalah di antara pasukan Ops menentang Bug T-Rex B, Bug T-Rex A. Seterusnya diminta pasukan Bug T-Rex B dan juga Javanicus bersedia untuk final ball. Terbang bobol. Meninggalkanku, bagaikan terpenjara.
manggung mencari sinaran cinta. Diminta bersedia Bakti Rexpi menentang Japanikus. Try kedua untuk Ops. Thank you.
Baik, ketiga untuk Ops di ujung sana. Saput, saput. Mantap, mantap. One line. Kenapa dua orang belakang? Ready, Kodat? Try ke 4 pengantin baru Coach Pickley. Nice conversion. Come on boys. Bola.
Eh, Pian, sini Pian, tarik keluar. Tarik keluar, Pian. Jangan. Pian, Pian, jangan, Pian. Follow. Follow. Wei, support. Support deh. Okay, dapat. Sudah oke. Di sini, Man. Macam gua tambah lagi tadi. Macam tadi ceritanya, Man. Masih keras kah, kau rasa? Si buka sudah punya tet tu, buka tetnya dulu, masih sunggar. Krem ke kau dot? Krem ke? Paling saya kau dot. Woi, carry dulu, baru hands. Carry dulu. Oh, tu tangan. Follow. Okay. Hands. Pass! Jalan. Wide, second wide.
Kerry. Ayo. Ready, okay, Pian. Habis. Apa dulu? Weekend. Lihat ya. Perlawanan seterusnya merupakan final ball pada petang ini di antara pasukan Bakti Rexpi menentang